Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, salam sayang, salam perjuangan. Terima kasih kepada rakan-rakan media kerana sudi hadir sidang media kami pada hari ini. Seperti biasa, pada setiap hari Khamis, kami akan bermesyuarat Majlis Eksekutif Pusat. Bersama saya hari ini adalah pengurusi Parti Tun Dr. Mahathir Mohamad, Presiden Parti Datuk Seri Muklis Mahathir, Timbalan Presiden Datuk Wira Haji Mazuki, kita ada Ketua Pejuang kita, Datin Paduka Cik Hasmah. Oh, kita ada Setiausaha Agong, minta maaf Datuk tak nampak, Datuk Amiruddin Hamzah, beliau juga bersama dengan kita, dan ada pimpinan lain yang mungkin akan masuk sebentar lagi. Tapi insyaAllah kita ada YB Syaharuddin baru masuk juga, Bendahari Agong kami. InsyaAllah PC hari ini akan kita jalankan seperti biasa. Kita akan bermula dengan kenyataan yang Tun akan sampaikan. Setelah itu saya akan buka kepada soalan. Lagi sekali saya ingatkan kepada rakan-rakan media, tuan-tuan, puan-puan boleh tulis nama tuan-tuan di ruangan chat untuk saya beri aturan bagi tuan-tuan tanya soalan lah. So who types in their name first gets the first order lah. So it's on the first comes first serve basis. InsyaAllah kalau dah tak ada apa-apa, kalau begitu saya rasa kalau semua dah bersedia, okey Tun, Datuk Seri, saya rasa kita boleh mulakan. Baik, dengan itu saya serahkan sidang media ini kepada pengurusi Parti Pejuang Tanah Air Tun Dr. Mahathir Mohamad. Silakan Tun. Assalamualaikum, salam sejahtera. Lebih dahulu saya ucap terima kasih kepada pihak media yang sudi hadir dalam PC ini. Saya dapati ada beberapa perkara yang tidak jelas. Di antaranya ialah cadangan kami, iaitu kita adakan satu Majlis Pemulihan Negara. Apa dianya Majlis Pemulihan Negara? Ia adalah satu badan yang boleh dia adakan di waktu darurat ini jika dipersetujui, dicadang ataupun dipersetujui ataupun diarah oleh Yang di-Pertuan Agong. Jadi kalau kita ada badan ini perlu diberi kuasa untuk mengambil tindakan-tindakan khususnya berkenaan dengan keadaan COVID-19 ini yang sudah menjadi begitu besar. Hari ini 13,000 orang sudah didapati dijangkiti dengan COVID. Jadi kita punya pendapat ialah kalau diadakan satu badan ini yang berkuasa, yang tidak dipengaruhi oleh mana-mana parti politik, maka kita boleh buat tindakan dengan pakar-pakar yang kita akan pilih supaya kita dapat cuba mengurangkan bilangan kes COVID yang baru. Ini tujuan kita. Kerana dia sudah sampai kepada tahap begitu tinggi, 13,000, dan bukanlah mudah untuk mengurangkan, kerana kita sedar bahawa pada waktu ini ada Delta variant yang begitu mudah dijangkiti. Tidak perlu dekat, dengan tiupan angin saja pun boleh kita dapat penyakit ini. Sebab itu tindakan-tindakan yang akan diambil lebih keras daripada yang sedang dilakukan oleh pihak kerajaan. Pihak kerajaan telah menubuhkan satu badan yang sampai serupa dengan badan yang kita cadangkan, tetapi dia diletak di bawah kerajaan, iaitu unsur-unsur politik akan mempengaruhi badan ini. Dan awal-awal lagi apabila dianya ditubuh, maka Tugu Zafrul dilantik sebagai pengurusi dan dia minta berjumpa dengan saya. Dan dia telah jumpa dengan saya
Dan tujuan dia menjumpa dengan saya ialah untuk bertanya kepada saya tentang cara-cara untuk melawan wabak ini. Dan saya tidak utamakan politik sama sekali. Saya cuma utamakan nasib rakyat. Dan untuk ini apa juga yang saya tahu, saya telah beritahu kepada Tengku Zafrul macam mana nak kurangkan dan sebagainya. Kerana bagi saya ini soalnya walaupun dia daripada parti kerajaan, saya daripada parti musuh kerajaan, tetapi itu saya tak ambil kira. Saya tak peduli siapa yang jadi kerajaan. Kalau ditukar kerjaan ataupun apa-apa yang dibuat dalam bidang politik, itu tidak diambil kira oleh saya. Dan saya cuma ingin melihat badan yang kami tubuh ini tumpu semata-mata kepada masalah wabak COVID ini. Kerana ini boleh merosakkan segala-galanya. Sebab itu tumpuan kami ialah terhadap COVID dan penderitaan rakyat di Malaysia. Itu tujuan kita adakan badan ini. Dan badan ini boleh diadakan walaupun ada kerajaan. Kerajaan boleh diteruskan. Kita boleh ada parlimen, tak ada masalah. Tetapi kita nak supaya kuasa penuh diberi kepada badan ini untuk bertindak. Dan ada kalanya mungkin kita perlu kepada dana untuk menjalankan tugas kita. Bukan untuk gaji dah. Untuk menjalankan tugas kita. Dan untuk ini saya harap pihak kerajaan sanggup memberi peruntukan untuk usaha membasmi wabak COVID ini. Inilah yang kita maksudkan dengan badan yang kita akan tubuh. Walaupun kerajaan sudah tubuh badan yang hampir sama, bahkan mengikuti nama yang kita beri pun, tetapi sama ada kerajaan boleh melaksanakan ataupun tidak, itu terpulang kepada kerajaan. Apa yang kita lihat sepanjang ini, kerajaan gagal untuk menawan ataupun mengawal perkembangan penyakit ini. Daripada ratusan kerana diadakan pilihan raya di Sabah, meningkat kepada 2,000, selepas itu meningkat kepada 7-8,000, lepas itu turun sikit, sekarang naik sampai 13,000. Yang mana ini menunjuk bahawa kerajaan sudah gagal untuk menangani masalah ini. Kami berpendapat ada cara-cara yang boleh digunakan dan kami harap bolehlah kita kurangkan wabak ini. Seperti mana yang kita lihat di setengah-setengah negara, mereka berjaya mengurangkan kes baru. Tetapi di Malaysia, kes baru meningkat dengan mendadak daripada 11,000 kepada 13,000. Jadi ini perlu ditangani dengan menggunakan ekspertis yang ada dalam negara dan juga dengan mempelajari daripada negara-negara lain tentang cara-cara yang digunakan oleh mereka sehingga mereka dapat kawal perkembangan wabak ini. Itu berkenaan dengan Majlis Pemulihan Negara, MPN. Berkenaan dengan soalan yang ditumpukan kepada saya semalam oleh Haris Iskandar, iaitu tentang siapa yang saya fikir boleh jadi Perdana Menteri. Saya tak nak bagi nama apapun, tetapi bila ditekan juga sebut bagi nama, saya kata ada orang yang fikir oleh kerana saya baik dengan Azmin, maka Azminlah calon saya. Dia bukan calon saya, cuma saya sebut bahawa ini pendapat orang, iaitu Azmin adalah layak jadi Perdana Menteri.
masih ditanya lagi siapa lain. Nak 3 nama. Dan saya berada dalam keadaan serba salah dan saya terpaksa sebutkan antara mereka ialah Mukris. Tetapi ini terpulang kepada mereka. They have to fight their own struggle. Saya tak ada, bukanlah dengan kerana saya bagi nama, maka itulah calon saya. Saya tak ada calon. Itu yang saya nak terangkan. Tak tahu kalau ada apa-apa lain yang nak ini berkenaan dengan sidang parlimen. Ini pada pendapat kami, ini bukan sidang parlimen. Ini majlis taklimat yang mengguna Dewan Parlimen. Bukan sidang parlimen. Sidang parlimen ada aturan peraturannya. Dan ini tidak sama sekali mematuhi aturan peraturan. Umpamanya mereka tidak terima usul. Tidak ada usul dan mereka tidak terima usul untuk dibahas. Jadi apa gunanya? Tahulah masalah apa ni. Sedangkan kita tak boleh. Liana TV3 minta maaf tolong silent. Minta maaf Tun, ada gangguan sikit. Boleh teruskan Tun? Ya. Jadi kita berpendapat bahawa parlimen perlu bahas usul dan di antaranya ialah pengesahan darurat itu sendiri. Kita dapati tak kena kerana tak mengikut peruntukan perlembagaan. Ada banyak lagi perkara-perkara yang dilakukan yang tidak menepati aturan peraturan. Tetapi pengisytiharan darurat itu kononnya akan dibahas pada 2 hari bulan Ogos. Pada 2 hari bulan Ogos tak ada darurat dah tamat dah. Jadi tak ada makna sama sekali. Dan kalau nak ada taklimat dalam parlimen, biasanya kalau kerajaan ingin memberitahu kepada parlimen sesuatu perkara yang melanda negara, biasanya kerajaan menyediakan white paper, kertas putih. Dan kertas putih itu boleh diberi kepada ahli-ahli dan mereka boleh soal apa yang terdapat dalam kertas putih itu. Tapi ini bukan kertas putih. Ini nak bagi taklimat, oral briefing kepada wakil rakyat. Kami dah tahu dah apa yang kerajaan nak buat. Jadi tak perlulah ada taklimat macam ini. Dan ini bukanlah persidangan parlimen. Kami berpendapat bahawa oleh kerana yang di-Pertuan Agong menyuruh supaya diadakan sidang parlimen sebelum tamat darurat, mereka ini secara olok-olok buat kononnya sidang parlimen tapi bukan sidang parlimen. Tak ada perbahasan, tak ada usul dan kita cuma dengar taklimat dan kita tak boleh bangkit apa-apa pun. Dan selama 5 hari kita akan dengar ucapan penerangan daripada kerajaan berkenaan dengan perkara yang kami sudah pun maklum. Jadi saya berpendapat bahawa persidangan ini hanya untuk menipu semua orang bahawa persidangan parlimen telah diadakan. Tetapi dia bukanlah sidang parlimen seperti yang kita tahu. Tetapi cuma majlis taklimat. Dan majlis taklimat seperti ini tidak perlu diadakan dalam dewan. Mereka boleh kemukakan white paper kalau nak. Tetapi itu tak dibuat. Cuma nak bagi taklimat saja. Jadi kami sedang memikir tentang perlunya ada kehadiran kami. Belum kami putuskan. Di sebaliknya kami sendiri telah membawa 2 usul. Saya sendiri bawa usul tentang kenapa begitu lambat daripada tarikh yang disiar iaitu pada 8
8 hari bulan, saya ingat 26 hari bulan baru diadakan mesyuarat parlimen, dan itu pada penghujung darurat, akan tamat selepas darurat sudah pun tamat. Kenapa tunggu begitu lama? Kononnya kerana masalah membuat persediaan. Tapi cara kita mengada mesyuarat parlimen ini sudah ditentukan sekian lama. Tak ada masalah nak ada mesyuarat parlimen. Perbincangan berkenaan dengan hybrid ke bukan hybrid ke, itu adalah perkara yang boleh diselesaikan dengan segera. Sepatutnya diadakan mesyuarat ini lebih awal. Tetapi nampak seolah-olah kerajaan tidak memandang berat tentang masalah COVID ini, sehingga masalah ini bukanlah menjadi satu usul untuk dibahas, untuk mendengar pendapat dan pandangan ahli-ahli dewan, termasuklah ahli-ahli dewan yang berada dalam parti lawan. Jadi ini yang kita soal, dan kita akan tentukan sama ada kita akan hadir majlis taklimat ini ataupun tidak. Belum kita buat keputusan. Kalau mereka membenar usul yang kami kemuka dibahas, ya itu memang akan jadi mesyuarat parlimen. Okey. Baik, terima kasih Tun. Sebelum saya buka kepada soalan, mungkin ada apa-apa penambahan daripada pimpinan yang lain? Tiada? Baik. Saya buka kepada soalan. Siapa yang ada soalan boleh tanyakan. Boleh nak nyatakan nama dulu. Boleh tulis sekejap berita harian. Sambil berita harian tanya soalan, yang lain kalau ada soalan boleh tulis di dalam ruangan komen lah untuk kita bagi aturan nanti. Kalau tak nanti sedikit kelang kabut lah. Okey, baik. Soalan pertama daripada Suzalina, berita harian. Teruskan. Tun, adakah dia bermaksud Tun dengan MP Parti Pejuang akan boikot parlimen nanti ni, Tun? Kita nak tahu sama ada akan ada perbahasan ataupun tidak. Kalau ada perbahasan, ada usul, kami akan hadir. Kalau tak ada, kami akan fikir sama ada kami akan hadir ataupun tidak. Itu kemudian. Belum ada keputusan. Ada soalan lain? Kalau dalam aturan ni tak ada yang meminta soalan lain lagi. Ada yang mungkin kurang jelas ke? Okay, Zakia Koya from the start. You can ask a question, Zakia. Go ahead. Zakia, I think you are muted. Okay, Assalamualaikum Tun. On the issue of the National Recovery Council, you are proposing something similar to that. Let's say the government offers you a post on the National Recovery Council under them, on the condition that you do not hold any political party post with anyone else. Are you willing to give up all the political party posts and join the National Recovery Council? The National Economic Council put up by the government will be under the Prime Minister, which means that political issues will affect the freedom of the council to take action. We don't want to be under the Prime Minister. We want to be free. And for that reason, we want to have the original council that we proposed. The government apparently just copied our ideas and now want to find out from us how to manage the COVID pandemic. Yeah, but we don't want to be under the government, because under the government means we will be subject to political pressures. I think just to clarify also, Zakia, the government is not running a National Recovery Council like we proposed. They only merely have a National Recovery Plan
it's similar in name, but it's different in nature. I think Tun have said before that it's going to be an autonomous body. It's not going to be under any political influence. So I think that's where it differentiates from what the government has today. Thank you. I just want to explain that if, in fact, I get to lead the council that we propose, I will resign from my position as the chairman of Pejuang. Okay. Ada soalan lain? Any other questions? Mungkin daripada rakan-rakan yang lain? No? Afiq from TMR. Go ahead, Afiq. Teruskan soalan. Assalamualaikum, Tun. Okay, Tun, can you explain what is the justification of you resigning from the post of the Pejuang chairman post if you are going to lead the MPN, and what are among the first thing that you will do when in the case of the MPN is going to be established? How many members are you looking at, and so on? Thank you. I don't want there to be any conflict of interest as between my political position and my work if I am asked to head this council. So that is also, that will apply also to other members of this council. We want to choose people who are not politically motivated or linked to any party, because we realize that many of the decisions of government with regard to managing the pandemic is political and not focused on the problem of the pandemic itself. Okay. The second question just now, sorry, what among the first in line that you are looking at, how many members, and what is the among the early steps that you are going to do when you lead the council? Thank you. The strategy. Yes, sir. Yes. It is just focused on managing this COVID pandemic problem. It has no political agenda at all. But of course, whatever we do may affect the other areas like the economy, the social problems and all that. But our concern is to reduce the number of new cases because of the inability to control the spread of the virus. So that is our intention, not political at all. Okay, thank you. Afiq, seterusnya saya beri kepada Ira from Malaysia now. Go ahead, Ira. Okay, hi Tun, I need clarification. Just now Tun cakap Tengku Zafrul ada jumpa dengan Tun untuk minta nasihat. So boleh saya tahu beliau dilantik sebagai pengerusi untuk apa dan dilantik oleh siapa? Terima kasih. Tengku Zafrul. Ya, Yes, dia dilantik oleh kerajaan dalam satu badan yang nampak serupa dengan badan yang kami cadang. Tetapi walaupun serupa nama, tetapi mereka nampaknya tidak ada idea macam mana nak tangani masalah COVID ini. Jadi dia datang jumpa saya. Saya ada beberapa idea untuk menangani masalah ini, tapi saya tak sembunyi. Idea saya, kalau dia nak tahu, saya bagi tahu kepada dia. Kalau dia boleh buat, dia buatlah. Tetapi kami khawatir oleh kerana unsur politik akan bercampur dengan usaha ini, mereka tidak akan mencapai kejayaan. Okay, sebelum saya bagi kepada Ira, sebelum saya bagi kepada Azizul, Malaysia Gazette, I think it's also important for us to clarify that the National Recovery Plan yang government buat sekarang ni, yang melantik Zafrul, was announced conveniently one day after we announced our Majlis Pemilihan Negara
punya suggestion. So this is why there's a confusion on this lah. But pelantikan Zafrul, what not, we have nothing to do with it lah. That's the government affairs. It's not to do with us. Okay, next would be Azizul from Malaysia Gazette. Go ahead, Azizul. Assalamualaikum, Tun. Tadi Tun ada kata bahawa Tun ada jumpa dengan Tengku Zafrul. Boleh dapat tahu tak bila Tun jumpa Tengku Zafrul dan di mana, Tun? Terima kasih. Assalamualaikum. Dia datang rumah saya pada hari Isnin. Hari Isnin baru ni. Di belah petang pukul 6. Dia datang di rumah saya dan ya, kita ada perbincangan selama 1 jam. Okay, baik. Terima kasih Azizul, Malaysia Gazette. Seterusnya Liana daripada Nama, go ahead. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tun, dan juga semua Parti Pejuang. Okey, saya ada soalan, Tun. Memandangkan Majlis Pemulihan Negara telah pun diumumkan oleh kerajaan dan di bahagian pejuang juga mengumumkan benda yang sama, ada pertembungan di situ dan ketika pertemuan Tun bersama dengan Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul baru-baru ini, adakah cadangan ini telah dibawa ke perhatian Tengku Zafrul, cadangan daripada pejuang, dan sekiranya terdapat pelawaan daripada Tengku Zafrul untuk Tun menyertai majlis ini, adakah Tun apakah perubahan yang akan Tun lakukan dalam MPN nanti? Tak sekali pun kita sebut pejuang. Ini khusus untuk tangani masalah COVID. Dan tak ada jemputan bagi saya menyertai badan yang ditubuh oleh kerajaan. Cuma ditanya macam mana nak handle pandemik ini. Okey. Terima kasih, Tun. Baik. Seterusnya Zakiah Koya kembali, The Star. Go ahead, Zakiah Koya. During when you met Tengku Zafrul, did Tengku Zafrul tell you exactly, was he coming on his own or was he asked, requested by someone else? Did he mention who sent him? Nothing. He didn't say anything and I didn't ask him. Will there be just a following question, Ovia? Go ahead. Will there be any more meetings with any other government ministers who might want to see you on the Recovery Council? No more meeting with government ministers. But I must admit that this morning I rang up Hari Jamaluddin because I wanted a supply of vaccine for Langkawi. Because we want to see all the Langkawi people being vaccinated. There are 70,000 people in Langkawi, and we think we can do it in about 1 month if we can speed up the vaccination. And we must have the vaccine. Okay. Thank you. I hope that answers the question. Seterusnya saya beri pada Azizul, Malaysia Gazette kembali. Go ahead, Azizul. Assalamualaikum, Tun. Kembali saya Azizul Osman. Tun, nak tanya sikit lah sebab ada Tan Sri Rais Hatim ada kata bahawa ada pertemuan antara Tun dengan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengenai kerjasama kembali pejuang dengan bersatu. Boleh minta komen sikit tak, Tun? Tak ada, tak jumpa langsung. Tak ada hubungan langsung. Okey. Terima kasih. Saya rasa saya pun baru-baru ni ada keluar kenyataan selaku Ketua Penerangan. Dengan penubuhan badan Majlis Pemulihan Negara. 2 usul. Terima kasih, Tun. Tapi saya dapat surat daripada speaker kata kepada saya cuma Agung saja yang boleh
bersetuju ataupun tidak usul saya ini dibahas. Tetapi dia tak bagi, dia tak rujuk kepada Yang di-Pertuan Agong. Dia membuat keputusan bahawa usul saya tidak boleh dibahas. Terima kasih sekali, Tuan. Baik, ada soalan lain daripada rakan-rakan media? Tak ada? Ada penambahan daripada pimpinan pejuang yang lain? Saya cuma nak maklumkan sini apa yang kami bimbangkan selama ini nampaknya menjadi kenyataan apabila kita menerima keputusan daripada Dewan Rakyat menyatakan bahawa mesyuarat yang akan berlangsung daripada 26 Julai ini hanyalah mesyuarat khas, ya, bukan sidang parlimen. Dan sidang parlimen pertama akan berlangsung pada bulan September ini. Jadi bukanlah seperti mana yang kita harapkan, dan kalau saya faham apa yang telah disampaikan oleh Kebawah Duli Yang Memulia Yang Tuan Agong dan juga Majlis Raja-Raja untuk dibuka parlimen bukanlah bermaksud sesi penerangan melalui sidang khas, tetapi melalui satu sidang parlimen yang rasmi. Jadi ini sangat mengecewakan kami. Terima kasih Datuk Seri Presiden. Kita ada satu soalan, ada Afiq Malaysia Reserve. Afiq, boleh tanya soalan, nak tuju pada siapa dan apa soalannya? Sorry, Tuan, again about the MPN. So since you said that MPN would be established, can only be established by Agong or Majlis Raja, and Majlis Raja will only convene meeting, with a special meeting on October, I think. So would you write again to the Majlis Raja or to the Agong on the proposal of this MPN, or are you looking forward to have the debate on the parliament to establish this MPN? Thank you, sir. Normally, the Agong doesn't appoint unless it's advised by the Perdana Menteri. But when you ijtihad darurat, you can do things that is not provided for in the constitution or in the laws of the country. The Agong has been given special powers to decide on many things. So for the Agong to decide to appoint a body like what we requested is not unusual when there is ijtihad darurat, when there is an emergency. Under the emergency, the Agong has special powers. And according to the ordinance that was published by the government, the Agong has got many rights and powers to do, and to even instruct anybody to do, because the situation is not a normal situation, but it is an emergency situation. Okay. I have Arfa from NST. Arfa, go ahead. Boleh tanya soalan? Assalamualaikum, Tun. Just now you said speaker tak rujuk pada Agong tentang usul yang Tun nak bawa. Could you explain further on that? As in, how did you know that he didn't refer to Agong? Yeah. Well, he wrote a letter in reply to my request to put my usul on the agenda. He replied that this decision on the agenda must be made by the Agong. So if he knows that it must be made by the Agong, he should not make a decision. He should ask the Agong to make the decision. But from his letter, it is clear that he rejected my usul without reference to the Agong. And obviously, he doesn't have the authority to reject my usul. He must refer it to the Agong first, and if the Agong says no, it's no. If the Agong says yes, it's yes. Okay. Ada soalan lain daripada kawan-kawan media?
Tak ada. Saya okey, tak ada betul lah. Okey, confirm insya-Allah. Kalau tiada lagi soalan lain, saya kira kita boleh akhiri PC sidang media kita pada hari ini. InsyaAllah kita berharap apa yang tuan-tuan tanyakan kami dapat menjelaskan dengan lebih baik, dan kami nak ucap terima kasih banyak-banyak kepada rakan-rakan media kerana sudi dan sentiasa ada bila mana kami buat panggilan sidang media, terutamanya pada setiap hari Khamis lah. Jadi terima kasih banyak, insyaAllah. Terima kasih banyak Tun kerana beri penjelasan. Terima kasih kepada pimpinan-pimpinan pejuang yang lain juga. InsyaAllah kita akan bertemu lain pada masa dan hari yang lain lah.